Orang dia sedekah Dia tangkap kamar Video Semua orang tengok dia sedekah Saya pernah jumpa dengan satu orang Yang bersedekah ratus ribu Orang ni kalau saya beritahu Semua orang Malaysia kenal Subhanallah Dan orang ni tuan-tuan Kalau dia main ceramah Dia terus tetap Dia terus letak Sekian-sekian ribu Majoriti orang Pandang serong dekat dia Sampai satu hari Saya eksiden 2018 Dia main ziarah Manusia terkenal ni Bukan Abidli Liu tau ha, Sebab ha, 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 Contoh yang saya nak buat ni Ialah orang yang bersedekah Ketika tangan kanannya bersedekah Tangan kirinya tidak tahu Pendakwah dan ustaz ni Dia ada pondok yang besar Pondok dia cantik. Mewah pondok dia, cantik. Dalam pondok dia, ada anak yatim. Dalam pondok dia, ada orang miskin. Dalam pondok dia, ada ibu tunggal. Dalam pondok dia, ada orang-orang tua yang ditinggalkan anak-anak. Kesemua mereka ini, dia bagi duit ehlaun bulanan. Dan kesemua tanggungan bulanan itu, datangnya daripada duit ceramah yang orang bayang kat dia. Yang dia charge, yang semua orang kata dia kila dunia, dia ustaz selebriti masuk TV dan sebagainya. Subhanallah. Satu syarikat percetakan datang jumpa saya, suruh saya karang. Sebab ustaz ni bila dia masyhur dia tulis buku, orang beli, ratus-ratus ribu orang beli. Ada satu syarikat Percih takkan datang jumpa saya Lepas saya eksiden tu Suruh saya karang buku Tulis Sebab ramai orang akan beli Keuntungan dia Sangat banyak Komisen dia sangat banyak Kemudian saya pun bertanya Saya teringat <tuh> Pendakwah yang saya sebut tadi ni Pendakwah yang saya sebut tadi ni Dia juga ada mengarang beberapa buah buku Lalu dia pun sebut Ustaz Pengarang tu kalau dia karang, komisen tu tak masuk kepada dia, terus masuk ke sekolah dia. Jutaan telah diinfakkan oleh beliau untuk agama Allah. Tapi berapa banyak yang orang salah sangka dengan dia. Sampai hari ni dia tak pernah sebut apa. Dia tak pernah sebut ke mana duit yang dia duk ambil tu. Untuk sekolah rupanya. Entahlah. Subhanallah sedekah yang disedekahkan oleh tangan kanan sehingga tidak diketahui oleh tangan kiri yang bermaksud sedekah secara rahsia tidak digembar-gemburkan kepada orang sedekah inilah yang akan menyejukkan seseorang itu di dalam alam kubur dia yang ni kaitan sedekah dengan akhirat nombor satu tuan-tuan alam barzakh itu gelap dan alam kubur itu sempit semua orang dia wali kah dia apa alam kubur itu sempit alam kubur itu gelap dua wajib kamu wali kah kamu nabi kah kamu ulama kah kamu apa begitu alam barzakh nabi kata ketahuilah sesungguhnya sedekah adalah satu ibadat kata Rasulullah fungsinya menjauh dan menghilangkan kepanasan kubur daripada tuannya. Tadi saya sebut dua, ada satu lagi. Kubur itu sempit untuk semua orang. Kubur itu gelap gelita untuk semua orang dan kubur itu panas untuk semua orang. Yang melapangkan kubur itu adalah ibadah. Yang mencerahkan kubur itu adalah ibadah dan yang menjauhkan kepanasan kubur itu juga kata, kata Rasulullah adalah ibadah dan ibadah itu namanya sedekah. Kena ada sedekah dan kena mula. Sesiapa yang belum melihat pernah melihat keajaiban itu carilah keajaiban tu. Mulalah bersedekah kerana Allah bukan kerana mencari gandaan yang dijanjikan oleh Allah. Dia betul niat baru dia mai yang hadiah sampingan tu. Betul niat yang utama ialah untuk bersedekah kerana Allah nombor dua nak ikut sunnah Rasulullah. Kenapa Nabi Allah redha, kenapa Nabi Allah sayang? Ini, ini rahsia dia. Sebab bila Nabi bersedekah, Nabi tidak takutkan kefakiran. Dan dalam satu peperangan, nama dia Perang Hunain zaman Rasulullah. Dalam perang Hunain itu, tuan-tuan sekalian, umat Islam menang. Perang besar. Umat Islam menang. Jumlah harta yang diperolehi sangatlah banyak. Sehingga mencecah ratus-ratus ribu ekor kambing. Tuan-tuan bayang tengok. Kalau satu tentera Nabi bagi sepuluh ekor kambing pun cukup. Satu tentera. Nabi pun mula membahagi-bahagikan kambing yang banyak, unta, kambing, emas yang banyak daripada peperangan. Sebab orang Arab dulu nak bagi semangat berlawan, mereka akan bawa harta mereka dalam peperangan. Supaya tak lari daripada medan perang. Dalam perang Hunain dengan kabilah Hawazin yang besar, keseluruhan harta kabilah Hawazin dibawa keluar. Sebab tu terlampau banyak bila habis perang Nabi pun bahagi. bahagi, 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 bahagi. Kemudian Nabi pun mula bergerak. Ada arah-arah Badui ni mai ikut Nabi. Tak dapat lagi. Pembahagian tak selesai lagi. Nabi pun berpaling melihat mereka. Nabi kata atakhshauna alal bukhul. Apakah kalian takut aku berlaku kedekut? Sebab ikut apa? Oh, tengok harta sebab ada yang Nabi berikan seratus ekor unta seratus ekor unta ni hari ni tuan-tuan tujuh ratus ribu ringgit bukan enam ribu tujuh ratus ribu bila ramai duk ikut Rasulullah ni duk tunggu bahagian masing-masing mereka ada hak kerana mereka adalah para jurid waktu tu mujahid semua yang askar yang bersama Rasulullah bila ikut rapat Nabi pun paling dengan mereka Nabi kata kamu takut aku kedekut dan tak bagi tak tak bahagikan kepada kalian harta ni ke? Semua tunduk tak tak kata. Nabi pun bersebut fa wallahi demi Allah sekiranya kita semua memiliki binatang ternakan sebanyak bilangan pokok di negeri Tihamah. Tu dia tuan-tuan. Sebanyak bilangan pokok di negeri Tihamah, berapa bilion pokok tu? Bilion pokok. Nabi kata seandainya kita dikurniakan oleh Allah binatang ternak ghanimah rampasan perang yang menyamai bilangan pokok di negeri Tihamah, berapa bilion ekor tu? Laqasamtuhu bainakum kata Nabi aku pasti akan bagi kepada kalian. Mesti bagi. Kamu jangan takut. Thummala, kemudian tidak akan. Nabi ulang lagi, tidak akan kamu mendapati aku kedekut, penakut dan penipu. Takkan kedekut, takkan takut dan takkan menipu. Kata Nabi SAW.